Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Aizan Si Channel Ekspresi Hidup menjadi jadi. Baik, uh, kepada yang dah subscribe channel aku, terima kasih aku ucapkan. Kepada yang belum subscribe, kejap lagi uh, aku mohon sokongan korang untuk korang tekan button subscribe, tekan button notification dan juga share video ni nanti. Jadi untuk hashtag aku bercerita pada kali ni, aku nak share pada korang Uh, tentang pengalaman aku Yang mana aku boleh katakan ini Satu yang ada nilai yang besar dalam hidup aku Kerana ianya satu tamparan hebat Yang akan mengubah cara hidup aku selepas ni Yang mana aku boleh kenamakan lah benda ni sebagai Peluang kedua untuk aku teruskan hidup Yang mana pada Ogos uh, yang lalu Iaitu bulan lepas aku sebenarnya diduga dengan satu dugaan yang cukup-cukup besar bagi diri aku dan juga keluarga aku. Yang mana ianya melibatkan um, satu ujian kesihatan bagi aku. Yang mana ada dua, yang mana yang pertama adalah aku didiagnos sebagai pesakit jantung. Apa yang berlaku dengan jantung aku, aku akan share nanti. Dan kemudian, aku dijangkiti dengan pandemik COVID-19. Okey, jadi aku akan sharekan kedua-dua pengalaman ini bagaimana kedua-duanya berlaku dengan begitu cepat, kedua-duanya berlaku dalam tempoh yang bersambung begitu pantas dan almost satu bulan. Okey, hampir satu bulan Ogos 2021 aku melalui uh, kedua-dua ini dalam waktu yang yang cukup singkat bagi aku dan aku rasa bila aku pulih dalam waktu sekarang ni bulan 8 tu berlalu dengan begitu cepat. Okey, jadi aku akan ceritakan mungkin dalam a uh, part yang berbeza. Part 1 aku akan cerita bagaimana pengalaman aku melalui uh, rawatan dan juga pembedahan jantung dan yang part 2 nanti adalah berkenaan macam mana aku um, dijangkiti dan juga mendapat rawatan sebagai pesakit COVID-19 stage 4. Okey, stay tune. Jom tengok Okay, sebenarnya sebelum bulan 8 lagi, ianya berlaku sebelum tu lagi, lebih kurang 1 bulan ke 2 bulan sebelum aku berjumpa dengan doktor. Antara simptom-simptom pertama yang aku rasa adalah aku mula sesak nafas. Okay, yang mana aku rasakan sesak nafas aku ni bukanlah sesak nafas yang sentiasa berlaku tetapi dia tiba-tiba. Uh, contohnya bila aku angkat barang, contohnya aku dukung anak aku, okey, angkat barang yang melebihi 4 kilo ke 5 kilo, immediately aku akan rasa sesak nafas yang mana rhythm jantung aku dia akan berterabur. Okey. Dia kejap panjang, kejap pendek, kejap panjang, kejap, kejap pendek tetapi dia lajulah. Uh, dia tak sekata. Dan ianya berlaku secara mengejut maksud aku dia bukannya aku tak tahu bila dia rasa tetapi aku tahu bila aku angkat barang dia akan jadi Aku, aku agak barang dia akan jadi. Contoh eh, bila aku berikan tekanan sikit pada badan aku. Contoh, aku mencangkung eh. Aku duduk mencangkung untuk kita buat gardening ke. Dan ianya akan terus datang. Aa, uh, dan macam mana aku nak rasa, nak melegakannya, aku perlu duduk ke kerusi aa, uh, dalam 3 ke 4 minit baru dia akan kembali normal lah. Dan aku rasa benda tu tak normal lah bagi aku, kerana sebelum-sebelum ni tak pernah lagi berlaku. Yang ada pun mengah, mengah. Bila aku rasa badan aku berat badan naik, dan aku rasa mengah. Dan bila aku kontrol makan berat badan aku turun, aku aktif, bersukan. Dan insya Allah aku punya nafas akan clear lah. Tetapi ini satu benda yang berbeza. Pertama dia rhythm tu akan datang tiba-tiba. Bila aku angkat barang dia akan datang ok rhythm yang berterabur tu kedua aku ada sedikit rasa berdebar ha jadi aku mendapatkan uh, perhatian aku tanya kawan-kawan aku yang baru keluar daripada KPJ dia tanya dia bagi tahu dia ada masalah uh, kolesterol tetapi dia tak sampai di tahap pembedahan lah jadi atas nasihat rakan-rakan uh, yang mana mereka nasihatkan aku terus dapatkan nasihat doktor aku uh, pada awal Ogos yang lalu lebih kurang mungkin satu Ogos lah selepas uh, kita masuk pada bulan Ogos tu awal Ogos aku terus berjumpa dengan doktor di klinik aku untuk dapatkan uh, pemeriksaan dan doktor berikan aku suggestion untuk aku di, uh, mendapatkan Okey uh, rawatan lanjut di Hospital Pakar jadi di tempat aku ni Pasir Gudang yang paling dekat adalah Hospital uh, KPJ Pasir Gudang lah Jadi aku dapat surat refer doktor dan pada 3 uh, hari bulan, 3 okay, hari bulan aku pergi ke KPJ Pasir Gudang untuk aku uh, dapatkan Uh, pemeriksaan yang, yang lanjut lah Ada further assessment Jadi tiga hari bulan tu adalah pada hari selasa Yang mana pagi tu aku masih lagi bermusyarat seperti biasa Work from home Okay bermusyarat dan uh, Aku maklumkan pada pejabat bahawa aku akan pergi ke KPJ untuk membuat pemeriksaan Dan aku tak tahu apa yang akan berlaku setelah pemeriksaan dibuat Jadi pada tiga hari bulan aku pergi ke KPJ Pasir Kudang masuk di sana uh, worded dan sebelum worded perlu buat swab test dulu uh, kena buat swab test dan swab test aku ketika itu negatif ok swab test aku punya swab test result negatif untuk COVID-19 jadi aku dibenarkan diwordedkan di KPJ Pasu Gudang untuk pemeriksaan lanjut jadi di KPJ masa gudang tu uh, pada awalnya aku dibuat x-ray aku menjalani ujian ECG okey ECG ni adalah yang mana kalau nampak yang ada wayar-wayar kat badan okey kat kaki pun ada dia akan dia tengok kita punya rhythm jantung bila kita relax ni macam mana kan adakah dalam keadaan normal ke tidak dan aku maklumkan pada doktor lah uh, aku punya rhythm tu rhythm jantung tu akan lari bila aku angkat barang Immediate ni benda tu akan berlaku Aku naik tangga dia akan berlaku Aku Contohnya Kita bumbang air besar ke apa Bila kita berdiri Dia akan berlaku lagi Rhythm tu akan lari Walaupun aku tak bersukan ke Aku tak buat satu benda yang ada intensiti tinggi Okey kemudian dah Aku juga menjalani pemeriksaan uh, ECHO kardiogram Okey yang mana ECHO ni dia macam Macam ultrasound Tapi ultrasound kalau tengok baby kan uh, Okey tapi ni Eko kardos, uh, ni Dia akan melihat jantung lah Yang mana dia melihat Physical uh, jantung tu okay? Jadi, dia akan tengok uh, Degupan jantung tu sama ada Dianya sekata ke tidak ke kiri Jadi uh, Untuk Eko Aku bertanya jugalah pada Juru Eko tu dari segi fizikal jantung saya macam mana? Ya, dia kata uh, jantung normal dan kuatlah, masih kuatlah untuk Buat further assessment lah ada mana insyaAllah kita akan buat um, Buat angiogram nanti Yang itu yang doktor Pakar maklumkan lah So Physical Jantung aku tak bengkak Jadi Normal Dari segi rhythm Ketika aku normal Maksudnya aku duduk Tak buat benda-benda yang berat Angkat berat ke Buat yang pekerja berat ke Semuanya nampaknya baik Okay, jadi untuk mengenal pasti apa yang menyebabkan aku sakit dada dan juga rhythm aku tu uh, lari apabila aku angkat barang doktor uh, doktor yang merawat aku tu um, suggest untuk aku, aku buat angiogram okey jadi doktor yang merawat aku di KPG Paslegudang adalah doktor Syahidi Jamaludin uh, okey itu doktor pakar yang merawat aku di KPG Bahasa Gudang. jadi pada Uh, sehari sebelum uh, pembedahan ataupun prosedur angiogram tu akan dibuat, <coughs> aku kena puasa dulu lah biasa kita nak buat prosedur pembedahan akan kena puasa dulu lah. Jadi uh, puasa sehari sebelum, jadi esoknya pada sebelah petang aku menjalani uh, prosedur angiogram. Okey, angiogram ni adalah satu eh uh, prosedur pembedahan tetapi bukan untuk membetulkan jantung tetapi untuk mengenal pasti apa yang di blok dan dekat mana blok berlaku. Okey jadi kaedah dia lebih kurang senang aku cerita macam ni lah eh, uh, untuk kurang mudah faham. Um dalam badan aku dimasukkan uh, dengan satu cecair berwarna. Okey untuk uh, bila dia rakam ataupun dia ambil gambar Okey, paparan tu boleh nampak daripada paparan macam X-ray tu, macam ultrasound ke apa tu, boleh nampak lah disebabkan cecair berwarna tu berbeza dengan darah kan. Okey, jadi dia masuk daripada aku punya saluran darah utama. Ya arteri, salah aku, arteri. Ya. Ha, jadi pembuluh darah utama yang biasanya kalau luka tu orang terpotong darah macam-macam keluar kan. Ha, jadi dia darah bertekanan tinggilah. Jadi cecair itu dimasukkan dan secara live aku mendengar sesi tersebut eh aku mendengar kata-kata doktor jadi prosedur angiogram tu berlaku tak lama eh dalam 20 minit aku rasa setelah 20 minit berlaku, benda tu berlangsung dan aku dengar doktor Syahidi berkata ayat dia macam ni ah inilah dia ah patutlah dia selalu kata sakit dada inilah dia punca dia ah, kita dah dapat dah kita dah dapat jadi, aku dalam kepala aku ketika tu, okey, prosedur angiogram ni, dia bukan buat ketika kita dibius, tidur, bukan. Dia hanya dibius di kawasan tangan, okey. Dan jadi hidup-hiduplah, eh, kita sedar apa yang berlaku ketika tu. Dan Dr. Syahidi bawakan papanan uh, hasil daripada angiogram tersebut. Benda tu bukan gambar tu, tetapi dia mungkin dah gambar-gambar yang disusun atur, diambil secara pantas. Uh, jadi, nampak macam video lah, okey. Jadi kita nampak pergerakan cecair berwarna tu di dalam uh, saluran darah di jantung dan nampaklah ada kawasan yang di mana ada blok berlaku. Dr. Chaidi maklumkan di jantung aku ni ada dua blok. Di uh, ada tiga laluan darah utama dan ada satu yang paling utama dan aku yang uh, pada laluan paling utama ni ada double block. Yang mana satu adalah 99.9% block Dan yang blocking kedua adalah sekitar 6, uh, 90% 90% juga Jadi, Dr. Syadiq kata Zat, hanya 0.1% Zat You jumpa I just a right time You jumpa I kerana you datang dapatkan rawatan di KPJ Awak datang jumpa saya bukan melalui kecemasan Seandainya 0.1% itu Blok tu menjadi 100% Kita tak tahu apa yang berlaku Mungkin serangan jantung Mungkin lebih teruk dari itu. Tadi Alhamdulillah Allah bergerakkan hati aku Untuk dapatkan uh, rawatan serga di KPJ Pasar Gudang Just a right time Cuba korang bayangkan 0.1 Dan apabila aku dengar doktor bercakap macam tu Aku terus mengalirkan air mata Kerana ianya satu benda magic Okay dan... Uh, apabila prosedur angiogram tu berlaku... Okay, yang mana prosedur angiogram ni... Ketika aku datang jumpa doktor pada mulanya... Doktor akan... Dah, memang dah, dah maklumkan apa assessment yang dia akan buat... Dia akan buat ECG, apa semua... Dan akhirnya dia kata... Uh, kalau kita, kita nak dapat tahu lagi... Kita akan buat angiogram lah... Dan dia, dia dah maklumkan dari awal... Jadi aku lebih bersedia untuk buat... Prosedur angiogram tersebut... Cuma... Aku tidak menyangka... Hasilnya sebegitu... Aku cuma menyangka mungkin aku... Punya hasil diagnosis adalah sama seperti rakan-rakan aku yang lain. Iaitu, hanya melibatkan kolesterol yang tinggi. Yang uh, meliputi uh, kawasan pembuluh darah tersebut. Jadi, makan ubat cukup lah. Okay. Tetapi, disebabkan ada blocking tersebut. Doktor terus suggest that... Haa... Uh, kita cadangkan untuk anda pasang stent. Saya tanya pasang stent macam mana doktor? Kita akan bukakan laluan yang mengecil tersebut untuk kembali ke normal. Dia, dia macam ni lah. Laluan darah ni. Dia seperti kalau kita cabut ubi ya. Kadang, kadang ada ubi besar, tiba-tiba ada satu urat kecil, sambung isi ubi lagi. Sepatutnya urat-urat yang kecil tu tak ada. Sepatutnya urat kecil tu semuanya besar aja. Jadi yang kecil tu lah yang blocking. Uh, seolah-olah macam tu lah dalam uh, bentuk jantung tu. Okay, saya, uh, seperti yang aku tunjuk ni lah. Okay, so Aku kata doktor, uh, macam mana risiko untuk pasang stent ni? Jadi doktor terus bagi tahu, pasang stent ni tak lama dan dia tidak melibatkan uh, belah pembelahan ke apa, berdarah -ber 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 rusuk ke tak ada. Dia uh, hanya hanya uh, melakukan satu prosedur yang sangat-sangat um, apa ni risiko berendah tetapi ada hasil recovery yang tinggilah. Jadi hasil berjaya tu sangat-sangat tinggi dan kurang komplikasi. Jadi dia sangat-sangat selamat. Jadi aku yakin untuk buat dan aku terus bagi tahu doktor aku tanya doktor memang kena buat sekarang ke ataupun boleh buat nanti doktor bagi tahu zat 0.1 dari zat uh, saya kita saya boleh buat sekarang boleh buat nanti tetapi zat 0.1 tu kita tak tahu bila yang kedua seandainya anak buat nanti uh, kita kena ulang balik semua prosedur-prosedur yang assessment yang kita dah buat tadi untuk tahu kondisi awak ketika tu. Jadi untuk aku memastikan aku ada peluang untuk terus hidup uh, dan aku boleh hidup seperti biasa masa aku boleh hidup dengan nafas yang baik sebab aku fikirkan aku ada anak-anak, aku ada isteri, anak-anak aku masih kecil. Aku cakap doktor, doktor proceed pasang stand. Okey dan ketika itu doktor bertanya sebelum memulakan prosedur pasang stand <San -tuan> doktor tanya adakah awak nak telefon mana-mana waris saya bagi tahu saya boleh maklumkan dekat isteri saya dan nombor telefon ada saya berikan kepada pihak hospital jadi doktor telefon loudspeaker tau satu bilik bedah tu ah uh, apa dewan bedah tu jadi kita mendengar suara isteri Dan nampak sedikit uh, Dengar suara tu macam sedikit terkejut lah Kerana doktor sendiri yang uh, Call uh, isteri saya Memaklumkan keadaan saya Dan apa yang dia akan buat pada saya lah Yang mana procedure stand tu Jadi isteri saya pun maklum uh, Dan kemudian Prosedur stand tu dibuat lah Jadi prosedur stand ni Benda simple saja, uh, Secara simplenya Secara ringkasnya dia melalui laluan yang buat angiogram tadi. Dia akan masukkan satu belun. Okey. Macam lampu. Eh, lampu lampu belun. Dia akan masukkan kat kawasan yang blok tu. Blok tu. Dia akan kembangkan. Kemudian baru dia akan masuk stand. Senang kata. Ditongkat lah. Ada. Ada. Desengkak kan. Desengkak. Macam itulah. Jadi dibukakan balik ruang tu. Dan. Aa, ruang tu akan kembali. Kembali. Uh, orang kata lancar lah laluan darah tersebut tetapi sebelum melakukan prosedur stand doktor maklumkan kepada saya Zan hanya ada satu je saya nak maklumkan dekat awak kalau saya awak proceed dengan prosedur stand ni awak kena janji dengan saya awak perlu terima yang selepas ini awak perlu makan ubat sumir hidup saya tanya banyak ke doktor ubatnya awak perlu makan ubat kolesterol dan ubat cair darah ini, ini memang seumur hidup Zat dan ada beberapa ubat lain lagi seumur so, hidup Zat Okey, umur saya 32 tahun saya fikir mungkin insya Allah mungkin umur saya uh, panjang mungkin saya perlu hidup separuh lagi umur saya mungkin 60 tahun saya nak hidup sehingga umur 60 tahun mungkin kan kalau ataupun lebih panjang daripada tu sepanjang manalah kerana kita nak Lihat anak-anak kita membesar, Kita nak melihat Anak cucu-cucu kita Tetapi pada Umur semuda 32 tahun Saya telah didiagnose uh, Saya per, uh, ada blok Double blok Dan saya perlu pasang stand Dan saya perlu Menjalani kehidupan sehari Yang saya selepas ini uh, Dengan Berbeza dengan orang lain Yang mana saya perlu Bergantung dengan ubat Setiap hari Yang mana ubat itu Ada yang kena makan pagi Ada yang kena makan malam Dan ada yang ubat yang Pagi dan malam Dua-duanya -dua, dua kena makan Okey jadi saya cakap dengan doktor Proceed dan lebih kurang satu jam lebih macam tu Prosedur selesai dan saya dimasukkan ke dalam unit rawatan rapi ICU KPJ Pasar Gudang Untuk dipantau lah okay. Jadi bila masuk tu uh, tangan kanan kiri memang kena ada masuk drip okay. Ada ECG pun dia dipasang okay. Jadi Uh, ketika itu kebetulan isteri saya petang tu dia ada hadir, -hadir mel melawat saya oh, dan ngam-ngam saya dirasih sampai dan makanan waktu petang sampai dan uh, dapatlah dia suapkan saya makan setelah saya berpuasa cukup lama uh, untuk saya jalani pro uh, prosedur angiogram dan juga pasang stand tersebut dan saya memikirkan juga ketika itu alhamdulillah prosedur pasang stand itu berjaya dengan jayanya sebab doktor kata setelah pasang stand itu Alhamdulillah Zat awak punya laluan darah pun cantik uh, nak masukkan stand itu pun senang Dia kata, uh, uh, doktor kata ada kalanya sukar untuk masukkan sebab ada pelbagai dari lah dalam laluan uh, tang, apa ni uh, darah tersebut macam mana doktor boleh masukkan uh, peralatan ataupun komponen ke eh Masukkan daripada laluan darah Boleh sampai ke jantung saya Ini satu Boleh saya katakan Sebagai satu keajaiban Dan juga Satu hmm, Teknologi yang Cukup-cukup uh, dahsyat lah ha, kan? Sebab Benda tu kecil je ya? Bayangkan laluan darah Jantung dia berada di Jadis sebelah, sebelah kiri Masukkan daripada Tangan kanan okay? Masukkan Boleh melintas Dan hanya Dibius bagian tangan saja Jadi Macam mana saya rasa Ketika Pemasangan stand itu uh, saya rasa juga benda tu lalu Tapi bila sampai kat lengan Saya dah tak rasa apa-apa Dan doktor tanya Sakit tak? Uh, tak ada Cuma ada rasa macam ada semut-semut lalu Macam tu je lah Itu yang saya rasakan lah Jadi dia unit rawatan rapi uh, Tangan saya disebabkan Ia masuk melalui okay, prosedur stand tu Dibuat melalui uh, Saluran darah utama Jadi ada double uh, Bandage lah eh, Yang dia tutup uh, Supaya ianya tak li, Apa ni Tak berlaku pendarahan jadi, uh, ada dua waktu yang mana uh, lilitan pertama dibuka pada jam jam tertentu dan lilitan kedua dibuka pada lilitan, uh, jam yang tertentu lah. Jadi, selama lebih kurang 12 jam saya berada di unit rawatan rapi, dipantau 24 jam lah, boleh kata 24 jam lah. Eh. So, secara terus-menerus, saya punya apa ni bacaan apa ni oksigen bacaan ketekanan darah dia ambil secara berkala tak salah saya beri kurang 10 minit sekali ke 1 jam pun 5 6 kali lah benda tu ambil secara automatik kan ya, mesin tu ambil dan uh, badan saya secara dipasang dengan ECG mesin tu ada wire-wire dekat badan uh, macam yang saya tunjuk dalam gambar ni jadi itu berlaku pada diri saya dan saya cukup bersyukur pada Allah kerana prosedur itu berjaya tanpa komplikasi ketika Pembedahan itu berlaku Jadi pada 5 uh, uh, hari bulan tapi Pada hari Khamis pagi Saya dipindahkan semula Daripada unit rawatan rapi ICU Dipindahkan ke ward biasa okay? uh, Dan uh, Saya berada di situ lebih kurang Satu hari Kemudian keesokan paginya uh, pada hari Jumaat Saya dibenarkan untuk Discharge lah balik Jadi bila balik tu Ha, saya diberikan uh, uh, cuti selama 14 hari cuti sakit dengan bekalan ubat yang sangat sangat banyak terkejut saya ini yang dikatakan doktor ubat yang saya perlu makan seumur hidup saya terkejut sangat banyak rupanya bukan sikit-sikit ah kau tengok gambar ni betapa banyaknya ubatnya okey seumur hidup saya perlu bergantung dengan ubat tersebut dan uh, selepas keluar daripada KPG a uh, pasal gudang saya memandu sendiri kereta saya, pergi ke pejabat, jumpa dengan pegawai yang perlu, aa, sedang memangku tugas saya, aa, memberikan beberapa maklumat yang saya perlu hand, bagi pada dia untuk dia teruskan urusan dalam tempoh saya jalani tempoh pemulihan pasca aa, prosedur angiogram dan juga stand tersebut dan kemudian saya balik ke rumah. Dan sebabkan saya rasa macam, oh saya, saya dah sihat, saya balik rumah, rumah tak ada orang lagi. Waktu tu keluarga masih belum bagi balik. Jadi saya masuk rumah, saya naik ke bilik studio saya. Okay? Saya naik macam biasa dan tahu apa yang berlaku. Saya terduduk di kerusi ni. Saya terduduk di kerusi ini. Tahu kenapa? Pitam. ah. <laughs> ha. Saya terlupa pesanan doktor bahawa dalam tempoh pemulihan ini, doktor tak benarkan saya untuk angkat apa-apa barang yang berat Melebihi 4 ke 5 kilo Jadi saya fikirkan Oh, maksudnya saya tak boleh nak dokong anak saya lah Doktor kata Jangan okay? Jadi disebabkan rumah saya ni Nak naik ke studio ni perlu ada uh, Melalui tangga uh, Saya perlu berhenti 2-3 kali Untuk naik ke studio ni uh, Untuk saya pastikan uh, Saya punya jantung Tak berlaku sebarang Benda yang abnormal Dan saya tak pitam lah sebab saya baru je selesai berkurang kurang satu hari kan uh, daripada prosedur apa ni pemasangan stand dan uh, pembedahan tersebut jadi saya perlu berjaga-jaga dan saya melaluilah uh, tempoh uh, cuti sakit tersebut yang diberikan oleh doktor iaitu selama 14 hari hari pertama berlangsung Hari kedua berlangsung dengan baik. Saya makan ubat, jaga makan, nafas pun uh, dia tidaklah terus kembali lega. Mungkin ianya satu proses untuk pertama, uh, laluan darah tu baru saja dibuka jadi perjalanan darah tu baru nak biasakan dengan perjalanan yang baru. Okey, tempat tu baru lega. Kedua, apabila ianya uh, prosedur tu dilakukan dalam pembuluh darah, mungkinlah ada kecederaan-kecederaan dalaman yang melalui uh, kawasan darah tersebut dan ketika tu air urin saya okey air kencing pun baru mungkin nak clear daripada dakwat angiogram tu kan jadi dalam tempoh tu hari pertama hari kedua hari ketiga ianya berlangsung dengan baik tetapi ianya tak berakhir di situ ianya satu mimpi boleh kata mimpi ngeri untuk saya ianya tak berakhir di situ dan ianya disambung dengan saya dijangkiti pandemik COVID-19. Nantikan part tu bagaimana saya boleh dijangkiti pandemik COVID-19 walaupun duduk di rumah dan saya akan kongsikan dengan anda pengalaman saya sebagai bekas pesakit pandemik COVID-19 stage 4. Jumpa lagi. Jangan lupa subscribe, tekan button notification dan share video ini. Terima kasih, jumpa lagi. Assalamualaikum.